that me as I remember. I remember when we caught a shooting star. Yes, I remember. I remember all the things that we shared and the promise we made, just you and I. I remember all the laughter we shared, all the wishes we made upon the roof that dawn. Do you remember when we were dancing in the rain in that December? And I remember when my father thought you were a burglar. I remember all the things that we shared and the promise we made, just you and I. I remember all the laughter we shared, all the wishes we made upon the roof that dawn. Ba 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 ba. Yes, I remember all the things that we shared and the promise we made, just you and I. I remember all the laughter we shared, all the wishes we made upon the roof that dawn. I remember the way you read your books. Yes, I remember the way you tied your shoes. Yes, I remember the cake you loved the most. Yes, I remember the way you drank your coffee. I remember dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Saiful bin Mustah. Saya Nur Amira binti Paiman. Saya Muhammad Asra Al-Arash bin Sabarman. Nama saya Hasri Zamal Gina binti Daud, merupakan pelajar ambilan pertama dalam jurusan Ijazah Sarjana Muda Sains Kepujian Pengurusan Pelancongan dan Hospitality Antarabangsa. Okay, sekarang saya berkhidmat di Surya College of Hospitality sebagai pegawai penilai. Saya pengurus cawangan Pasir Budak di bahagian Spa Bekam Arayan. Service Coordinator Business Center di KSL Resort Johor Bahru. Berkhidmat di bawah Jabatan Keuangan di Amari Hotel Johor Bahru. Alhamdulillah, saya rasa bersyukur dengan rahmatnya kerana saya diberi peluang. Sangat berbangga, saya teruja dan sangat berbangga menjadi salah seorang graduan dalam ambilan ini. Saya mengharapkan pihak poli dapat membuka WBL ini kepada bidang-bidang yang lain. WBL ini dapat memberikan keyakinan kepada pelajar dan memberikan peluang pekerjaan kepada graduan. Saya mengharapkan supaya graduan Politeknik Ibrahim Sultan dapat memenuhi permintaan industri. Harapan saya tentang program WBL di Politeknik dapatlah diteruskan dan diterapkan ke dalam semua bidang yang ada di peringkat Politeknik. Terima kasih kepada ahli keluarga saya yang banyak memberi dorongan. Terima kasih juga diucapkan kepada mantan pengarah Politeknik Ibrahim Sultan, pengarah PIS Tuan Haji Rumzi bin Mamat, pihak pengurusan, ketua jabatan, pesara-pesara serta rakan-rakan yang berjaya menamatkan pelajaran dalam bidang ini.
So, daripada saya kepada semua pelajar-pelajar yang sedang mengikuti program WBL ini dapat menamatkan kursus ini dengan jayanya. Terima kasih.